Sebab itulah tuan-tuan, dalam hidup kita ni bangun pagi, tuan-tuan tolonglah peringat dalam diri kita. Kita ni tuan-tuan bila bangun pagi, duk fikir pasal dunia, bila fikir dunia akhirat tak masuk tuan-tuan. Bangun pagi duk fikir nak makan apa. Bangun pagi duk fikir nak bayar bil elektrik. Bangun pagi duk fikir nak tukar sport rim. Bangun pagi duk fikir kan nak tukar kereta, nak beli rumah baru, nak beli tanah. Tuan-tuan, apa salahnya bangun pagi tu fikirlah tentang akhirat. Apa yang kita nak fikir? Bangun pagi, ya Allah, aku hari ni nak baca dua lay Al-Quran. Kalau tuan-tuan fikir buat dunia, akhirat takkan masuk. Dia takkan bagi seiring. Sebab tu kalau boleh pagi tu fikir dulu. Hari ni aku nak baca Quran dua lay. InsyaAllah tuan-tuan, dunia akan mudah untuk kita. Ini bangun pagi duk fikir bab-bab yang tak akhirat. Kan? Walaupun tuan-tuan menjadi rezeki tu, tuan-tuan, di antaranya sedekah kepada memberi makan kepada keluarga. Tapi carilah akhirat pagi tu. Hari ni aku bangun fikir, oh aku nak semayang sunat duha. Ha, bagi ada macam tu. Ataupun bangun hari ni, ya Allah, aku bangun hari ni aku dah siap dah untuk sedekah. Hari ni hari Jumaat, RM50 aku nak bagi dekat masjid. Fikir tentang akhirat tuan-tuan, dunia akan datang. Tukar mudah bagi kita. Sebab rezeki Tuhan dah tetap bagi kita, cuma usaha je. Ada orang kata kalau rezeki tetap tak payah usaha lah. Kalau tak payah usaha masalah ha? Nasi di depan pun kena usaha ambil buh dalam mulut. Tuan-tuan tengok saja ada boleh masuk tak? Tak ada, kena ambil buh dalam mulut. Lepas tu kena usaha kunyah, usaha telan. Sebab tu kena ada ikhtiar dan usaha untuk dapat rezeki. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, tengok orang yang lalai ni, dia menyesal tuan-tuan. Kita tak mau jadi macam tu di saat kematian kita menyesal. Ya Allah, bagilah aku hidup sehari lagi. Aku nak buat sunat duha, tak ada harapan lah masa tu. Ni masalah ni, yang boleh duduk menyapai lagi, duduk menyawa, boleh duduk main mengaji ni. Mainlah tuan-tuan, main mengaji. Mainlah tuan-tuan, baca kitab. Sebab apa tuan-tuan? Sebab Nabi sebut dalam hadis dia, Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, barang siapa yang memudahkan jalan menuntut ilmu, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah, Allah mudahkan jalan masuk syurga. Tuan-tuan ni, tuan-tuan main menuntut ilmu ni, tuan-tuan ni jalan nak masuk syurga. Apa yang boleh mudah untuk kita, tuan-tuan buatlah. Apa yang boleh mudah masjid ni, apa yang boleh mudah untuk kita masuk syurga, alhamdulillah. Tuan-tuan, kita sediakan kitab, bagi kitab tu menyediakan apa saja untuk masuk syurga. Mendorong orang main kan, pihak habak kat kawan-kawan supaya main, nak dorong ni nak masuk syurga ni. Sebab tuan-tuan kena ingat, saya duk habak pesan selalu kan, kita ni bukan kita anggap kita ahli syurga. Jangan duk kata ustaz-ustaz tu ahli syurga, dah kita sebenarnya duk kuliah duk ceramah ni, kita nak tarik orang masuk syurga ni. Tuan-tuan yang main masjid ni, tuan-tuan jangan duk belagak kata aku ni syurga dah tuan-tuan. Sebenarnya kita ni belum tentu masuk syurga, tapi kita nak masuk syurga. Kita nak tarik orang hak luar lembur nak masuk syurga. Tu yang kita buat ceramah, buat forum, buat kuliah, buat khutbah, buat macam-macam ni, nak tarik orang masuk syurga. Tuan-tuan kena ingat. Kalau dok rasa aku syurga dah, masalah. Sebab Nabi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utus Muhammad, Muhammad rahmat. Rahmat macam mana? Kalau dia dengar orang kufur tuan-tuan, dia akan pi cari untuk supaya Tuhan bagi hidayah kat dia. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, tuan-tuan ni ada tanggungjawab. Kalaulah dekat jiran sebelah rumah kita tak mai lagi masjid, tuan-tuan tolonglah tanya tengok tu, kenapa tak mai? Sebab kita nak tarik dia masuk syurga ke? Tanya kenapa tak mai, ikut demam ke? Kan? Ataupun adik anak-anak kita yang tak mai tu tanya tengok, sebab kita nak masuk syurga dan dia pun nak masuk juga. Jangan tuan-tuan kata mampu biar anak aku dia tak masuk tak apa aku sudah. Jangan, kalau semua dia seorang yang masuk syurga, sunyi ya? Sunyi ya tuan-tuan. Cuba tuan-tuan bayang main masjid ni dia seorang. Siapa tak ada? Tension tuan-tuan. Tu sebab tu kita tanggungjawab kita tuan-tuan nak tarik orang nak masuk syurga.